Okey, assalamualaikum. Apa khabar semua? Okey, berjumpa lagi kita di AFS Auto Garage. Okey. Macam yang korang nampak ni, okey, dan juga macam yang korang tengok dalam live tadi, kita tengah buat Wardua Viva major service aircon, okey. Jadi, aku nak ceritakan ni kenapa Wardua Viva ni dia buat major service aircon. Salah satunya owner dia concern dekat kita orang, dia cakap aircon dia tak sejuk. Dia kadang-kadang sejuk, kadang-kadang tak sejuk. Jadi tu yang pertama. Yang kedua, owner concern dekat kita orang, dia kata aircon dia tu dia berbau busuk. Sebab apa bau busuk? Kita orang tanya bau busuk macam mana kan? Apa semua, dan owner ni cakap bau tu macam kita letak stokin dalam kereta, biarkan semalaman, besok pagi bila kita buka buka pintu kereta, pam, dia punya bau tu macam tu. Okey, sampai macam tu teruk dia tahu. Jadi bila kita kereta ni datang ke workshop apa semua, kita check, okey, kita dapati dia punya cooling coil ni, okey, kalau kata korang boleh nampak dengan jelas, cooling coil ni dah tersumbat. Ni semua ni tersumbat habuk, semua ni. Okey, aku dekatkan sikit kalau korang boleh nampak. Habuk, dan bahagian sini dia clear, tak tertutup lagi. Jadi untuk yang pertama ni, owner ni concern pasal aircon dia kadang-kadang sejuk, kadang-kadang tak sejuk, disebabkan angin daripada blower yang pergi ke bahagian cooling coil ni, dia tak dapat sepenuhnya masuk ataupun tembus kat bahagian belakang. Maknanya daripada blower, okey, angin dia pergi ke cooling coil, maknanya dia angin tu hanya lalu dekat bahagian yang tak tersumbat ni, yang tak dipenuhi habuk ni je. Okey. Jadi kalau korang boleh tengok kat bahagian belakang ni, penuh, cantik je. Jadi bila tak sejuk, angin tu dapat kurang lah masuk ke dalam kereta. Dia tak sepenuhnya 100% angin tu boleh lepas ke belakang. Dia hanya dapat berapa persen saja angin tu lepas ke belakang. Jadi yang pertama, kadang-kadang sejuk, kadang-kadang tak sejuk, disebabkan cooling coil lah. Sebab apa? Lagi satu, dia punya sensor ni ataupun thermo-amp ni, kedudukan dia dekat bahagian bawah. Okey, kalau korang tengok ni, ni dekat bahagian bawah ni tersumbat, dia duduk dekat bahagian bawah sini. Jadi bila korang on aircon, dia cooling coil ni dia akan basah. Okey, dia akan berwap, beku semua kan, basah, dan habuk-habuk ni yang kering tadi ni dia akan jadi lembap. Bila lembap, dia dah jadi macam tebal lah. Jadi angin dah tak boleh nak lalu. Sebab itulah dia kacau dekat bahagian sensor belakang ni yang duduknya dekat sini. Okey, sebab itulah bila dia detect sini macam dia kacau lah. Dia kadang-kadang detect, kadang-kadang tak detect suhu tu. Sebab tu aircon tu dia kadang-kadang sejuk, kadang-kadang tak sejuk. Okey, jadi yang tak sejuk, kadang-kadang sejuk, kadang tak sejuk tu berpunca daripada cooling coil ni dah tersumbat dan juga dia kacau bahagian thermo-amp ni. Okey, dan bau busuk tu pula. Bau busuk ni berpunca daripada habuk ni lah. Okey, kalau korang tengok habuk ni dah tebal, okey, dah kotor-kotor semua, memang akan bau busuk lah sebab dia dah bau jadi kepam. Senang cerita, kita bagi tahu aircon ni dah macam bau kepam lah. Jadi bau tu datang daripada habuk ni. Okey, so untuk kereta korang, okey, yang kalau kata dah lama tak buat servis aircon, buat lah sekali. Sebab apa? Kita tak tahu kadang udara yang kita sedut tu bersih ataupun tidak. Ni okey lah, apa yang kita buka ni kita tak jumpa lah benda-benda pelik macam cicak mati ke, okey, ada tai tikus ke. Ada kereta kadang-kadang bila kita buka bagian cooling coil apa semua, kita jumpa tai tikus. Okey, so kalau kata, kalau korang dah pakai kereta ni dalam 5 tahun ke berapa tahun, okey, buatlah servis major sekali. Alright, jadi kalau aku lupa lagi satu. Kalau kata kita buat cooling coil ni semua, kita akan tukarkan sekali expansion valve ni. Sebab apa? Expansion valve ni, kalau kata kita tak tukar, nanti korang pakai 2-3 bulan, aircon korang kurang sejuk. Sebab apa? Expansion valve ni dah tersumbat. Bila kalau korang tengok ni, expansion valve ni dalam ni, dia ada macam spring tau. Jadi bila dia dah kotor, tersumbat, itu yang menyebabkan aircon korang kadang tak sejuk. Itu pun boleh jadi salah satu punca juga. Okay? Itu dia. Jadi kalau korang ada apa-apa nak tanya, korang boleh tanya kat ruangan komen. Okay? Kalau kata yang belum follow, belum like kita orang, korang boleh like page kita orang. Okey, boleh follow kita orang rapat-rapat untuk info yang lebih lanjut tentang penjagaan kereta. Jadi kalau korang ada apa-apa, boleh tanya kat ruangan komen. Kita jumpa lagi untuk next live. Okey, kalau ada apa-apa yang boleh aku share, aku akan sharekan dengan korang semualah.
Kalau kata korang nak servis kereta pun, nak servis aircon, boleh datang kat workshop kita orang dekat pinggiran Senawang Negeri Sembilan. Atau nak lebih cepat, korang terus je WhatsApp kita orang. Nombor ada dekat page. Okay, so itu je untuk info kali ni yang aku boleh bagi dekat korang semua. Sebab kereta ni pun kita dah siap pasang bahagian dashboard. Kita nak buat flushing aircon, nak masukkan gas, nak masukkan minyak, apa semua tu kan. So kereta ni kita nak buat proses tu lah. Jadi aku nak sampaikan info tentang apa yang kita buat dengan kereta ni. Okay, terima kasih semua yang tengok video ni sampai habis. Okay, kita jumpa lagi untuk next video. Assalamualaikum. Bye-bye.